Dengan Wawa. Dinner. Ni Dewan ke? Boleh lah. Tak, ni tempat favourite bu. Mana? So, itu jumpa bu. Yes. Sekarang pukul. Good morning, sunshine. What time is it? Now it's 3:51. 3:44. Okay, jam. So, kita nak pergi. We are heading to airport to catch our flight. 6. Baby girl. Tema kita green. Green. Allah yang satu. Green. Hidup pas. Allah yang satu. Semoga kita selamat pergi dan balik. Amin. Kita dah sampai. Kita baru bersiap-siap. Dah lama sikit dah. Tengok tadi tu Elena wing. Tadi ucuk acam. Depan kereta ke? Depan kereta lah. Buka lah tingkat. Silent. Bu,
our idol. Boleh lah. Kita dekat back. Boleh. DVD player tak dah. We are DVD. Taklah kita macam kan okay, kalau exo exo cat and then. Apa ni? Wah. Woo, welcome to Penang. Welcome to Penang. Yay, kita dah sampai. Look who's here. Hika mama. Yes. Aduh, kau. Jauh ke mati. Cik. Comel tak? Comelnya. Tak apa. Kita kena angkat baku sendiri. Hurt. Oh, okay. Aku jarang dengar lagu Hurt. Ada lagu list. Tidak. Orang tidak. Ini apa? Ini kuasa dia katsu. Chicken katsu. Usman Salman. Selfie? Semua tengok. Selfie dengan makanan masih ada. Hello. Tak lift lagi ke? Boleh buat. Luas ke lagi? Buang-buang. Cute. So set. Cute. Okay, ambil soalnya. Ambil lagi. Ambil je mamanya. Diorang tengah nak sewa bike kat sini lah. 1 hour RM20. One bike boleh naik 2 orang. Don't worry, you don't have to walk. Yeah. It's in front of there? No walk. Naik bike. Depan tu je. Panas. Hot. Alhamdulillah panas. Semoga sampai di Senin. Cuacanya baik. Amin. Ambil merah lah. Ambil gambar cantik sikit dengan putih. Ha. Okay, isi borang. Woohoo!
tengok orang belakang. Bye. Okay, bagi siapa-siapa yang baru datang, selamat datang ke Armenian Street. Eh, ada parking. Abang, Pino. Oh, tak nampak ke TikTok. Wait, Habitan Keling. Wang, wang. Kita nak belok tau. Ya. Ada kereta tak? Ada, tak ada. Motor je. Angkat tangan. Boleh, boleh, boleh. Angkat tangan. Oh, di mana? Bodohlah. Jadi dia serang kita dah, jantan. Bye. Change driver pula. Rate your driver tiba. Positive vibe. Start with the positive vibe. Tengoklah tiga orang tu. Apa yang normal? Tiga-tiga pokok bergerak. Tiga pokok. Pan-pan-pan-pan-pan-pan. Kereta kerja ku berbunyi. Marilah adik, mari naik. Boleh ku bawa jumpa nenek. Pan-pan-pan-pan. Dia ni TikTok di cermin.
TikTok ni cermin je guys. Ini hanya air. Tolong jarak kau. Go ATV. Yay, yes. Hai, assalamualaikum. Hai. Siapa nak pergi? ATV. Mana Wawa? Wawa tak ada. Wawa humble. Humble. Let's get one. Atas. Ni apa? Tak ada. Biar kau nak apa?
Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Sekarang kita dekat. Alah, tak nampak pula. Ha, Kapitan. Nak each. Lain asal nak mandi swimming pool tau. Lepas tu pun dah penat, dah sakit kepala. So kita postpone tu mandi pagi. Exactly. Kita eat terus. Balik-balik, tidak. Eat. Bye, nak makan dulu. Makan lamb besar biryani. Lamb biryani. It's not chicken. Chicken. No, not cheese. Yeah.
sembarangan. Dia buat video ke? Aku tak rasa dia buat video. Penat. Penat.